ada puzzle juga. For real lah. What the fish? What? Why is this game turned out horror, man? No, I don't want to play horror game. What the fish? What happened? No lah, bang. Astaga, aku pegang pistol sekarang. Jangan. Yo, hi guys, dan kembali lagi dengan aku, Example. Hari ini aku main game The Looker. The Looker ni salah satu game free yang ramai gila orang cari. Sebab memang gamenya game yang best. Kenapa best? Sebab game ni dia punya jenis game ni game puzzle. Dan puzzle macam korang tahu kan, game puzzle mesti makin lama makin pening punya. Mesti makin susah punya. Nah, tapi sunyi. Tak ada lagu ni. Where is the lagu, man? We need the lagu. Aku tak ada lagu tadi. Tapi ada loading. Mantap. Nanti aku letak bass sound lah, eh. Nanti aku letak bass sound. Okay. Dia pusing ke situ. Bina masuk? Masuklah, bos. Hello. Masuk. Oh, yo. For you. Guys. Welcome to The Looker, guys. What is that? Start. Huh? What happened? Huh? Gak ngerti, cuy. Mana setting? Hey. Oh, kat sini dia buat ni ke? Sensitivity charger ke? Oh, kita boleh lari. Nah, sini ni. Haa, puzzle dia kat sini. Korang tengok, eh. Ni mula senang lah, start. Memang macam ni ke mainnya? Aku tengok dekat Steam lain tau. Nah, ada macam ni grafiknya tu. Ada batu-batu. Anjay. Hah, mantap. Jadi, ini aku nampak ada kat ni. Dekat trailer lah. Apa? Anjay, entah. Kita ambil easy eh, macam ni. Boleh juga, mantap. Jadi gini. Macam ni je, susah. Aduh. Oh, ada yang boleh hidup. Ini tu kat atas. Cuba kita pergi atas, jom. Kat atas ada apa? Wahoo! Saya ada subtitle lah. Anjay, lompat je ada subtitle. Tapi lompat je pendek banget. Sebelah hidup lah. Sebelah dah hidup. Okay. We need to cari another one lah ni. Siapa? Ya Allah. Nimble tak boleh lompat sebenarnya. Tak tahu kenapa dia masukkan feature lompat dekat dia ni. Tapi lompat dia ni. Mari kita masuk dalam. Huh? Eh, serius lah bang. Saya nak pergi mana lagi bang? Oh, ni ada. Oh, ni. Tak boleh. Tak boleh menipu dah. Apa ni? Masih ada lagi? What the fish? Kublai Khan received an ornate letter signed by Marco Polo. In Madrid, city of lost things, no item remains where it was set. If one drops his key in the dirt,
He may never re-enter his home, and even if he manages to stoop and recover the key, he may rise to find a tulip garden where his house once stood. In complementary fashion, things lost by others are forever turning up. A pocket watch on a coffee table. A fond memory in your recollection. I even know of a prince who turned up in a prison cell. When he appealed to the guards for his release, he failed to find the crown on his head. And when he was asked his name, he searched his thoughts, but could not find it. Indeed, the only hope now for the release of this prince of Spain is for you to send back 300 ducats for his release. Of course, he will reward you handsomely once he is out. Yours truly, Marco. Kublai Khan cocked an eyebrow and declared before his court, "Hey everyone, looks like we're about to get ripped off by the guy who traded gold for paper." The court erupted in booming laughter. Italo Calvino, Invisible Cities 2, this time it's visible. Oh. Guys, aku jumpa lagi, guys. Anjay. Jadi memang basic game ni memang kena sambungkan start dengan end. Ya. Yeah? Tak boleh masuk tali-tali naik kan. Wahoo. Lompat pun tak boleh juga. Mai tak payah lompat. Ah, satu dah hidup. Let's go. You can do it. Oh, itu Hin. Oh. Tak ada buka. Kita nak buat apa lagi ni? Aku rasa kita kena cari apa tu? Do not come in. Thank you for your understanding. Okay. Tapi masalahnya kita nak kena bagaimana sekarang ni? Kita tadi dari sini ya? Kan? Yap. Dari sini, betul aku pergi depan sini. Kita dah pergi sebelah sini tadi kan. Sudah mengira koyan tu. Apa kata kita cari? Yuk, kita cari yuk. Ke mana? Wow. Guys, tolong guys. Nah, masih boleh, mantap. Okay, cuba kita tak tipu eh. Pakai yang betulnya. Macam ni. Tak boleh, coy. Ke atas, ke sini. Bawah, ke sini. Tak ada jalan. Memang tak ada jalan, guys. Serius. Memang tak ada. Memang ada pun juga. Apa tu? Bakal kat sini kan? Ni tadi ke sini kan? Sini kan. Tu ke sini, sini. Nah, ni tengok sampai sini ni. Mana ada jalan? Tak ada jalan. Di sini memang jawapan dia begini. Nah, ni how? This how, man. Tak boleh. Ha? Ha? How, man? How? Macam mana buat ni? Sekejap. Macam ni ke? Pada terputus. Ada apa-apa ke yang aku kena buat? Alamak, baru mula. Baru mula aku dah pening, tolong. Mana? Tak boleh. Kau dah putus kat tengah-tengah ni. Dia putus kat tengah-tengah ni. Apa kata kita cari yang lain dulu? Okey, kejap eh. B mana ni? Pergi ke? Okey. Nah, satu lagi ni. Pergi ke sini. Buat.
Nih. Lompat bunyinya. Tapi dia menghala ke sini. So how do I hidupkan ini? Oh, ini ke? Oh, bukan. Dia menghala ke sini nampaknya. Mana ini? Macam mana ini? Alamak. Tak ada jalan dah. Saya mahu ke mana ini? Memang ada tanah nak kena bayar tadi. Satu-satunya jalan. Saya tak tahu macam mana nak buat. Putih kat sini. Saya nampak ada putus lah kat situ. Aku dah pernah tengok dah yang ni yang. Tapi aku lupa. Macam mana sambung ini dengan ini ya? Saya lupa ini. Macam mana ha? Hey guys, tolong. Tolong. Ini tak boleh lepas ni. Tolong. Macam mana kak? Aku lupa. Aku lupa. Kan N. Salah. So how the fish? Aku nak jalankan ke sana. Sebab start kan di sebelah sini. Ya Allah, betul putus. Ya kan? Ya okey. Tak boleh eh? Macam nak pergi belakang? Macam nak pergi belakang ni? Macam ada startnya ke? Ada startnya kat sini, kurang ajar tu. Nah, astaga, dia punya startnya kat sini. Outside the box. Memang outside the box. Aku dah buat achievement outside the box katanya. Nah, ini apa lagi? Okey. Kita satu sini, sini. Hello. Ini baru the proper way, the proper way. Nah, mantap. Power si aku. Wih, power habiskan masa lama gila. Mantap. Ini dah start. N-nya mana bos? Bang, tolong bang. N-nya tak ada ni bang. N-nya kat sini lagi ke? Tak ada. Oi. Tolonglah. Beep. Beep. Walah. Aku nak kena cari ke? Gimana, cok? Beep. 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 You're right there, I didn't beep. Beep, come on, beep. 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 Beep.
Beep. Beep. Beep. Beep. Beep. Beep. Beep. I got it. Beep. Aku udah halus tua. Capek betul lah bibi tadi. Beep. Beep. Apaan beep. Nah, mantap. Let's go guys. Aduh, tolong. Alah, tak boleh lompat. Kau ajarlah. Okay. Cukup best game-nya. Cukup menarik. Nah, masalahnya kat sini ni. Aku tak tahu apa ni. Cuy. Help me. Ini menjalannya pun tak boleh nak digerakkan. I believe in you. This is all you. Itu hin, itu bukan hin bang. Tolonglah bang. Oh ada garisan ni. Halo? Garisan apa ni? Garisan boleh terus tak? Tak boleh. Hah? Sekejap, masalahnya dia punya ni kan? Alamak. Sabar sekejap, guys. Sabar sekejap. Aku nak tengok dia punya apa? Dia punya setting. Setting aku tak tahu dia punya kontrolnya apa gitu. Takkan kontrolnya, kontrolnya klik kanan dengan klik kiri je ke? Kada lain. Okey, kita tengok sini ada tip. Sabar sekejap. Itu tip macam mana? Itu tip apa siap? Tip ni tak berguna guys, tolong. Tak ada lah. Ya. Shift key to walk faster. Udah itu doang. Aku nak cari boleh pegang barang ke dekat situ. Sebab aku takut tak boleh. Sebab aku takut boleh pegang barang. Tapi aku salah tekan salah tekan gitu. Tak tekan E, tekan F gitu, tak tahu. Macam mana ya? Last puzzle tu aku tak tahu macam mana buat. Nah, oh ya, yeah, main ini je lah. Nak sesapu, aku nak buat apa kat sini. Ada kat sini ke tak ada? Ha? Bambang, tolong Bambang. Saya tidak mengerti. Aku dah, ini aku klik kiri ni dua kali. Tapi dia, baik, hilang balik. Nampak. Padahal benda ni sambungnya ke sini. Nah, ini bingung ni. Ini macam mana caranya ini? Tolong. Kita tes satu-satu. Mbak Natana kat sini je ada. Kalau tak ada kan aku. Aku dah pening lah. Tak ada, where is it? Dia tanda kat sini tau. Benda ni tak kata buka. Boleh tu.
Bencana, masuk pintu deh. Oh, wait. Oh, udah. Tak tahu aku boleh buat ni kat sini untuk apa sekejap. Macam tu je, untuk tu je. Aku nak masuk. Game in. Let me in. Let me in. Let me in. Tolonglah Bambang. Alamak. Ni kalau tak boleh aku nak kena tengok internet ni. Nak kena carikan internet. Ah, tak nak. Go on, get. Don't look at me. Anjay. Okay, faham. Ni apa? Oh, lampu. Banyakkan ni CCTV. Ikan CCTV tadi. Guys, ni kat mana ya? Hello? Dalam ni kita boleh buka kan. Bingung sia. Hah? Pedih ni. Sabar guys, aku tengok dekat internet sekejap sebab dah 2000 years later. Guys, rupanya kat sini ada ni juga. Ada puzzle juga. For real lah. What the fish? Understanding I wah dah tak tahu. Hello. Wah, jat. Oh no. No. Abang, nak keluar bang? Abang tak ada keluar bang, tolong bang. Bang, saya tak nampak bang. Serius bang. Bang. Hello. Hello. Aku nak buat ke mana, cok? Putus itu. No. Saya harus ke mana? Abang. Sabar kejap. Why is this game turned out? Turned out horror, man. No, I don't want to play horror game. What the fish? Tak boleh tu? Ah. What happened? No lah. Bang, astaga. Kau pegang pistol sekarang. Bang, serius abang. Orang nak main game puzzle lo, malah jadi horror gitu.
gak kelihatan apa-apa gua. Ah, kaget gua. Astagfirullahaladzim. Bang, sudahlah bang. Alah, alah, alah. Mau pecah terus. Sudahlah, sudahlah. Tak apa-apa ni. Sumpil. Kemana lagi? Oh, ke sini. Ah, sumpah, sudahlah. Ni ke mana? Patah balik ke apa? Mana patah balik? Ada orang kat sini lah. Terkejut aku, kurang hajar. Serius ah? Tak nak apa-apa? Sekejap eh. Okay. Nama aku nampak. Oh, ke sini. Okey, baik. Aku tukar balik. Okey. Oh my god. Oh, sorry. That's very original. Oh, that's very original. Okey, baik. Ah, di sini. I like it, but it's also kind of too red. Too red. Okey, baik. No, try putting some more loops on it. Some more loops, okay. Having paint at the edge of the canvas makes you look desperate. Try again. The edge pula. Okay, sorry. It simply must have more loops. More loops, okay. This isn't the MoMA. We can afford more loops. There, oh. Sudah pening sudah. Could you draw less? Less pula, tadi katanya banyak. Tadi aku lupa ngeliatin orang ni. It's not a fur coat. Stop dumping paint on it. Ada reference ke mana-mana? Tolong. Imagine gravity is fractal, because light is just a wave and gravity is just a wave. So imagine there's a big piece of glass that splits up gravity like a prism, so that there's like blue gravity and yellow gravity, and then somebody gets hit by the red gravity and it makes them super heavy, so they have super strength, but like they're also really slow. And another guy gets hit by microwave gravity, so he's trying to zap everybody, and just when he's about to zap the main guy, we see a lady come out, and she turns out to be Ultraviolet Girl, and she has super speed, so she beats him. And it, like, also gave her giant cans. Ini cerita apa sih? Thomas Pynchon, Gravity's Rainbow. Gravity's Rainbow. Guys, ini ada yang pergi, ada tangga pergi atas nih. Cuba kita tengok dulu. Apa ya? Mana ada gini? Tadi yang benda ni ada satu lagi kat bawah, tapi aku terlepas. The notion of two realities is uncomfortable, and in recent decades a genuine effort has been made to find the link between quantum and classical, so that we can have a single reality whose laws and rules are united at some deeper level. This brings us back to prayers. Let's say that a prayer is a classical event or feels like one. You, a unique individual, have a particular request, which you voice in words that no one else is speaking at that instant. What if this classical event gets processed at a non-local level? The notion isn't far-fetched, because it seems that the mind-body link does consist of fluctuations at the quantum level. If this is so, then any thought, not just a prayer, has quantum implications. Quantum implications. Deepak Chopra, A Spiritual Mystery, Does God Listen to Prayers? Part 2. Oh God! Oh, why did I do that? Kejut aku. Oh. Tadi yang kau pergi tengok matahari tu kenapa? Aku tak faham. Ini kan matahari ni. Bang, belok kan ke sana bang? Macam aku nak belok mudah lah ni. Matahari tu sana bang, salah ni.
Ayo. Sabar ya, sabar ya. Ini kita nak tanah nak kena buat yang bawah ni. I can tell you're trying to say something about capitalism, but do it with more loops. Not having loops is very outdated. Read Hegel. You need more loops. Your line needs more loops. You can put that much red on the canvas because you're Picasso. Oh wait, you're not Picasso. Banyak sangat pula merahnya. Nice one. Let's go. Tapi dekat atasnya belum selesai. Wait up. Wait a minute. Boleh. Kita nak kena pergi atas dulu. Sabar. How we do this? Macam mana aku nak alihkan dia ke sana? Baik, aku boleh buka ini. Sebab kalau kita ke bawah, kita boleh putar balik ke? Cuba ya. Mari kita ke bawah. Let's go. Best guys game-nya. Cuma memang saya kepala lah cerita dia kan. A ship owner was about to send to sea a venerable old ship. Okay. He knew that her barnacled hull, however, had often needed repairs, and doubts were suggested to him that possibly she was not seaworthy. The conscientious old captain thought at once to have her thoroughly refitted, even though it should put him at great expense. Before the ship sailed, however, he managed to stifle these bothersome misgivings, and said to himself that she had gone safely through so many voyages that it was idle to suppose that this trip should be any different. He put his trust in Providence, and banished from his mind all ungenerous suspicions about the honesty of the ship's builders, and in such ways, he acquired a sincere and comfortable conviction that his vessel was altogether safe and seaworthy. He watched her departure with a light heart, encouraging the crew to dream of the profits that this voyage would return. And he got his insurance money when she went down in mid-ocean and told no tales. What shall we say of him? Surely this, that his belief in the safety of his ship was justified because it was grounded in repeated practical experimentation rather than the hubris of rationalistic a priori belief. It is admitted that he put his confidence in the builders of this vessel. But even this confidence was misplaced, for these were the selfsame charlatans who sought to sell him gratuitous repairs later on, and big ship is always trying to get one over on the little guy. Further, we may see that the ship is religion, and the shipwright is Richard Dawkins. The crewmates are empiricism, and the barnacles are Neoplatonism, and the captain of that ship was Albert Einstein. What the hell was I talking about? Tahu. Ngomong apa kamu? You can only get good at chess if you love the game. Grandmaster Bobby Fischer. Baik. Nah. Barulah dia gerak sendiri. Aku bingung juga ni gimana caranya. Tol. Belum merah. Belum merah tuh.
Not only is the novice unable to perceive the board as the master does, but the master cannot perceive the board as the novice does. A master cannot see the bishop on E3 as a chunk of dead wood any more than you can look at your best friend's face and see a meaningless matrix of colors and shapes. The master once saw the board like this, but now there is no going back. International Master Stuart Rachels, The Reviled Art. Meaningless tu cakap, kurang hajar. Oh, ni lagi ni. Aku yo. Wow. What just happened, man? Tak, itu je. Tak ada apa-apa pun. Where we have to go? Atas tu belum selesai, belum settle lagi ya. Tapi bawah ni belum settle lagi. Why? Kenapa bawah ni belum settle lagi? Chest ni belum settle. Sepatutnya dah merah. Kalau aku turun, mah habis. Wah, kita cuba bigat aja. Ini cuman apa, bang? Guys, tolong. Lag. Ini cuman ni, guys. Boleh. Saya nggak kena sendong, bang. Nah, ini tak boleh ni. Dia kan mati. Rasanya dah putus-putus satu dah. Ni misalnya ni. Macam nak buat pusing dia ke sana. Nanti dah kan. Sekejap, apakah kita turun? Cuba ya, kita turun ya. Kalau kita turun, apa jadi? Masalah dekat chest ni. Kita tak boleh turun dari situ, bayangkan. So, kita kena pergi mana? Mantap. Sampai lagi. Lalikan ya. Oh, macam ni ke jenis lah. What? Wow. Begitu. Anjal, semasa super. Kita aiming punya kat sini. Salah. Sorry. Dor. Kena. Tak kena atas ke mana sini? Nampak. Dor, anjas. Aku nak yang sebelah sana tu yang jauh sikit. Ah, sini boleh ni. Kena ke sih? Ah! Kena kan? Anjir, kena siap. One shot, one kill. Let's go. Ini juga, sini juga. Tembak. Let's go. Oh, pintu terbuka. Ada pintu terbuka. Let's go. Mantap siap. Jangan
jangan. Aku nangis nih. Janganlah horror lagi Bambang, tolonglah. Sekali je horror sudahlah. Ini main horror-horror pula. Alah. Okay, let's go. Okay, kanan tak ada apa-apa ya, kanan kiri je dia. Wow. Ada arcade. Okay. S E. Selamat datang. Duduk sini. Oh, ni untuk atas eh? Okay. I know. Jadi kat sini coy. Lagi? Main apa lagi? Macam nak kena habis betul. Boleh. Oh, restart. Okay, okay, restart. Nah. So, we have to make keluar dulu. Okay, kita dah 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 dah. Sabar. Tak boleh lah, mana jalan masuk-masuk tu boleh. Bagi lulus, bagi lulus, bagi lulus, bagi lulus. Kenapa tak lurus ah? Satu-satu macam ni ke? Itu apa lagi? Panjang nih. Susah. No. Bye guys. You have learned the ways of the snake. Aku
Nanti yang tadi tu aku lanjutkan je lah eh. Itu sebab tadi aku main punya lama siya. Astaghfirullahaladzim. Okay, where is this man? Ponytail. Thanks a lot, Mac. Edition. Oh, faham. Wow. Dai. Point games. Aduh, jangan cakap sini siap. Bang, jumpa. Ini ke mana? Ayo. Sabar. Eh, restart lah lagi. Tak boleh. I'm a good shooter man, tapi bukan caranya. Kepala atuk dia. Kepala atuk dia. Cacik baik. Oi. Tak kena. Ah, siapa? Mana ada orang tembak macam tu? Ini Pretus recoil bagaimana? Ah sudah. Ayah. Tolong. Aku tak dapat satu pun. Oh, dia menang. Okay, nice. Mana ada orang testing recoil macam tu. Testing aiming macam tu. Aduh, main apa ni? Okay. Oh, ini yang menghalangi kita. Faham. Nah, this is the what is this? Buka. Apa tu? Keluar banyak-banyak ni, bang. Lagi. Bukan. Ha? Bukan aku kawal ke apa? Bos. Alah, sorry. Oh, okay, dah buka pintunya mantap. Ini bos. Macam mana aku nak? Ha? Macam mana aku nak? Okay, nice. Macam mana aku nak kawal dia nak cakap? Apa ni? Oh, gak peduli lah dalam tu, aku nak S ni. Aku tak peduli dalam tu, lantar lah sana. Hah? Oh, kita kena kumpul mungkin. Satu. Eh? Ya, aku tak nampak, sorry. Satu. Dua. Tiga. Empat. Janganlah putus-putus bang. Lima. Enam. Ada yang putus lagi ke? Ha? Salah. Lah terus. Semana ni? Thank you.
Okay guys, sampai sini aja videoku. Kalau korang suka, korang boleh tekan butang like, subscribe dan komen dekat bawah korang aku main game apa lepas ni. Dan jangan lupa juga untuk share video ni dekat kawan-kawan korang. Last but not least, korang boleh follow TikTok aku, link ada dekat description di bawah. Sampai sini aja videoku. See you on the next video. Bye bye.